nak apa lagi dia ni? Boleh tak kalau jangan kacau hidup orang? Hello, Mira. Awak nak apa lagi? Boleh tak jangan kacau saya? Kita kena jumpa sekarang. Nak buat apa? Ini pasal Mail. Mail? Nanti hutang ayah you, I bayar lewat sikit. I nak hutang makan ayah I. So, boleh kan? Boleh, boleh, boleh. Pasal tu, awak tak payah fikir. Okey, macam ni. Awak lupakan dulu hutang awak dengan ayah saya tu. Okey? Senyumlah. Cantik. Tapi keadaan ayah awak macam ni? Okey. Janganlah nangis. Hey,